Sejumlah 1.027 bilion ringgit diperuntukkan dalam rancangan Malaysia ke-11 bagi meningkatkan kemudahan di pelabuhan kontena Teluk Sepanggar yang merupakan antara pelabuhan terpenting negara. Peruntukan yang disalur melalui pihak berkuasa Pembangunan Ekonomi dan Pelaburan Sabah sedia itu merupakan sebahagian daripada 2.5 bilion ringgit peruntukan kerajaan pusat untuk pelbagai sektor pembangunan di negeri ini. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Sri Mustafa Mohamad berkata, setakat ini 34.3 juta ringgit daripada peruntukan tersebut sudah diluluskan. Sabah mempunyai matlamat untuk menggalakkan lebih banyak lagi shipping line singgah di sini supaya Sepanggar ini menjadi satu antara transshipment center dalam kawasan Bimiaga. Dan sudah pasti ia memerlukan peruntukan bagi memajukan kemudahan-kemudahan di sini. Datuk Seri Mustafa bercakap dalam sidang media selepas lawatan kerja ke pelabuhan kontena Teluk Sepanggar di Sepanggar. Katanya pelabuhan Sepanggar mempunyai potensi besar kerana kedudukan Sabah yang berdekatan dengan beberapa negara besar seperti China, Jepun dan Indonesia. Malah rancangan kerajaan Indonesia untuk membuka ibu negara baru di Kalimantan turut membuka ruang kepada Sabah dan Sarawak mencapai kemajuan. Justru Datuk Seri Mustafa berharap kerajaan negeri terus menjalin hubungan baik dengan kerajaan pusat untuk memastikan rancangan memajukan pelabuhan Sepanggar terus mencapai objektif yang dirancang. Situasi semasa wabak